Oke, hai, hari ini kita akan masak sizzling. Mimi sizzling, oke? Okay? Oke, first kita taruh bawang putih. Halia. Halia ya, perempuan. Oke, okay, lepas tu kita daun. Masak sampai kuning, ya? Kekuningan. Oke, okay, kita taruh chili kering. Kacau sampai kuning juga. Okey, kita letak ayam dulu. Bagi ayam sekecut. Okey, bagi ayam sekecut dulu kan. Okey, kita taruh sos tiram. Ikut bajet je tu. Haa, lebih sekolah. Dan kacau. Bagi sebati. Okey, taruh air dulu. Itu bajet-bajet je. Alright, cukup lah macam ni. So, ni kita baru taruh sos tiram je. Lepas ni kita akan taruh kicap pekat, cair dan kicap soya. I guna kicap jalin ni, kicap pekat jalin. Just taruh a bit, bagi hitam. Bajet-bajet sahaja. Okay. Dan kacau. Sini dah hitam dah. Ha, nampak tak? Okey, kita guna kicap lemak manis pula. Taruh a bit. Okey, tak payah banyak sangat. And then kacau. And lastly, kicap soya chai. Okey, tu sikit je. Alright, enough. And then panaskan api. Ini kuah dia. Taruh dalam ni. Okay, ni kuah kita letak dalam pan. So, tunggu dia menggelegak, okay. Then, kita pecahkan telur. Bagi dia masak. Kalau nak cepat bagi telur masak, kita tutup. Like this. Okay, lepas tu kita taruh dalam gelegak, kita taruh mie, ya. Mie tu, okay. Taruh mie. Letak sayur sedikit sawi. Kita tuang dekat pinggan. Siap.